Mid Valley sang terus sampai Yelah, ikut naik zip nanti yang kita masuk Weh. lagi. Ada satu tempoh di atas. Tembus Mimeli. motor besok di situ. Pedal lah. Betul lah. Takut dia potol hang apa. Dekor aku beli kalau orang je. Ni motor ada ini tempat. You boleh pergi angkat dah. Babi baru 10 hari sial. Ni memang ada lampu ni. Lagi motor China. Motor aku tak ada lampu ni tu. Tak, side mirror je sekarang ni dah ni dah. Ni tak ada. Side mirror. Baru handsome kalau tidak dia punya ni dia capang sikit kan. Ni dia tunjuk dia dekat macam kan. ni dah. Tak kalau tidak ni dia naik ke atas. Yang macam pelik sikit. Ni dia straight macam tu. Baru. Jangan pegang nak adjust susah. Lagi dah pegang lagi dah long line lagi. Oh ni tak turun bawah. Ha? Dah. Berapa? Lagi yang berhenti Berapa lah design dia ni? 19. 19. 19. Apa? RM19? Ha. Tahu lah. Main ke apa? Main lah betul. Ada orang datang tadi dengan kau. Lagi kau pegang lagi aku tak bagi tinggal kau. Okey. Apa lah, pegang je. Nanti dia berhenti di jalan, cari spana baru. Dia duk bahan lah, dia cat itu kan, Eh. berhenti di jalan. Kau punya pun boleh tukar. Memang lah, tak ada masalah dengan cabut. Ada wiring dalam tu. Dia punya ada lampu. Alah wiring tu potong je. Pasal luar lah. Wiring tu potong buang je.